신경 쓰레. 룸메요. 세요. 거기 있대요. 룸메. 아, 자꾸 나 빠져 갔다서. 들어와 빨리 들어와 빨리. 그래. 우리 그냥 파이트 가와 앞에서. 블라블라 to make jump some shit awesome. Kalau dia sepi, tak sejak ada. Lepas, tarik. Oh, aku dah ada. Nah, ambil. Nah. But that was fast. Ingatkan aku pada buah free. Yang bagi cari cincin. Nah. Yeay! Ah, damn it, tak boleh. Bukan boleh ke patutnya? Cuba naik ke atas sikit. Pasal aku pakai kereta tinggi sikit. Haa, okey. Duduk kat betul-betul leh. Lagi depan lagi sikit lagi. Sama coy. Ayah. Hahaha, tu dia. Sekejap, kita bagi salam loh. Assalamualaikum. Oh shit, dia pakai shit ke? Nah, ambil ni. これが運命です。運命。来たまえ。風よ。私に答えるのだ。結構早くね。 맞아. 하여서 기운 전에. 運命よ、ここにいてよ。逆らいません。それ。お前結構早い。はい。早い。<笑> aku rasa bunuh baru 1-2. Star function, aku rasa macam aku. Sial aku. Aku ada gunakan sebagai apa, satu standard untuk tak guna. Oh, mesos. Pasal padang. Padang lah. Sawah padi ni takkan tak ada satu sini. Tapi perlu kau fikir balik apa benda kau cakap. Keluar lah clear. Give me clear. Man, aku dapat bin. Dapat stot sol lagi. Come on. Ah, dia tak emas. Ya, ini yang terakhir ni. The power of anime plot. So, last-last selalu bagi hebat kan. You shall go. Tak dapat.